Assalamualaikum salam Malaysia Madani bersama-sama saya Imran Azmi Rosli dalam berita pagi Sabah edisi Ahad 28 Mei. Sabah contoh terbaik dalam jayakan agenda perpaduan negara berlandaskan konsep perpaduan dalam kepelbagaian. Ini kerana perpaduan di negeri ini terus diaplikasi dalam kehidupan masyarakatnya sehingga ke hari ini menerusi satu ideologi perpaduan. Sabah itu bukan hanya kekal relevan tetapi merupakan contoh yang terbaik eh kerana kalau kita melihat di Sabah ini perbezaan yang wujud termasuklah dalam perbezaan politik itu akhirnya ia berkisar kepada eh, perdebatan perbahasan berkaitan dengan politik pembangunan berbanding di sesetengah tempat yang lain yang berbicara tentang race and religion agama dan juga kaum yang bagi saya cukup sensitif yang boleh menjadi penyebab kepada perpecahan yang cukup besar Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah Sarawak dan Tugas-Tugas Khas Datuk Armizan Muhammad Ali ditemui media selepas merasmikan sambutan Minggu Perpaduan 2023 Peringkat Negeri Sabah di Dewan Masyarakat Papar. Sambutan Minggu Perpaduan merupakan inisiatif di bawah kluster Semarak Perpaduan. Terdahulu Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Datuk James Ratib ketika ditemui memohon kerajaan mempertimbang untuk menambah geran kawasan rukun tetangga KRT di negeri ini daripada RM6000 kepada RM20000 setahun. Ya, kita nampak peruntukan sebanyak RM6000 itu tidak mencukupi untuk satu KRT. Bayangkan RM6000 untuk setahun yang memandangkan uh, sekarang ni dari segi kemudahan infra mereka itu semakin lemah semakin usang semakin buruk jadi ini menyukarkan KRT-KRT dan melemahkan semangat mereka jadi saya minta kepada kementerian supaya tambah peruntukan ini Dalam majlis ini KRT Taman Semarak Jaya Tawau dinobatkan pemenang anugerah kecemerlangan KRT Pendidikan tinggi penting bagi pelajar Sabah untuk membina masa depan lebih baik oleh itu, Kementerian Pendidikan Tinggi KPT komited mencapai hasrat itu melalui pelaksanaan inisiatif dan program yang memberi manfaat kepada pemegang taruh KPT, komuniti serta masyarakat khususnya di Sabah. Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Muhammad Yusof Abdal berkata demikian dalam majlis pelancaran Jom Masuk U 2023 Zon Sabah di Universiti Malaysia Sabah, Kota Kinabalu. Para pelajar dan guru yang ditemui menyambut baik program ini. Saya dapat berbagai info tentang sensukan yang yang boleh saya sambung untuk belah habis SPM. Dan juga saya dapat mengenal pelbagai kos-kos yang ada di USM ini dan saya boleh melanjutkan pelajaran dalam apa-apa universiti yang saya minat. Dalam program ni saya rasa saya dapat uh, saya dapat tahu apa kelebihan masuk dalam salah satu universiti itu, contohnya macam UMS universiti-universiti lain yang apa yang ada kelebihan kalau saya masuk ke situ. Program ni sangat membantulah pelajar-pelajar daripada sekolah menengah yang baru mau lanjut pelajaran ke peringkat yang lebih tinggilah. Banyak-banyak pendedahan uh, IPT IPT yang uh, ada untuk pelajar-pelajar uh, ambil maklumat info. Seramai 150 pempamer melibatkan 70 reruai menyertai Siri Jom Masuk Yuzon Sabah kali ini termasuk Universiti Awam, Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti, Institut Latihan Kemahiran Awam ILKA serta IPTS terpilih. Terdahulu, seramai 450 orang murid dari tujuh buah sekolah di Putatan mengikuti program Jom Masuk U 2023 Zon Sabah, peringkat Parlimen Putatan yang dirasmikan Ahli Parlimen Putatan yang juga Timbalan Ketua Menteri Tiga Datuk Insinyur Syahilmi Yahya adalah besar harapan saya agar pelajar-pelajar ini mendapat maklumat yang relevan untuk mereka memahami dan dapat membuat pilihan yang baik. Di samping itu juga saya ingin menyeru kepada pelajar-pelajar daripada negeri Sabah untuk selain daripada mendapatkan maklumat, ambil juga masa untuk mendapatkan maklumat dari sudut penajaan pengajian mereka. Rakyat diminta mempraktikkan semangat Malaysia Madani dan memperkukuhkan sektor pendidikan dan latihan teknikal dan vocational TVET terutama dalam membentuk generasi anak bangsa yang bakal memimpin negara pada masa akan datang. Ke arah itu Carnival TVET Madani dianjurkan Kementerian Sumber Manusia menerusi agensinya Human Resource Development Corporation HRD Corp sebenar National Training Week NTW. Hari ini kita Melancarkan uh, Majlis National Training Week peringkat uh, Sepanggarlah. Ini adalah sebahagian daripada usaha Kementerian Sumber Manusia untuk uh, memberi uh, latihan secara percuma kepada rakyat Malaysia khususnya di Sabah. Dan uh, hari ini kita inilah kita buat di peringkat uh, uh, negeri Sabah Sepanggar khususnya. Ya. Timbalan Menteri Sumber Manusia Mustafa Sakmut yang juga Ahli Parlimen Sepanggar berkata demikian kepada media selepas merasmikan Karnival Tivet Madani peringkat Parlimen Sepanggar sempena National Training Week 2023 di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Karnival ini menyaksikan pelibatan pelbagai jabatan dan agensi kerajaan seperti Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara NIOSH, Pertubuhan Keselamatan Sosial, Perkeso, Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK dan Jabatan Tenaga Kerja JTK dengan kehadiran lebih 3,000 warga Sabah. Pemberian insentif projek Kebuniti Madani one off sebanyak RM10000 kepada sekolah dan RM20000 kepada komuniti disambut baik penerima di Pantai Barat Sabah. Bantuan daripada Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan (KPKM) itu mencakupi bantuan seperti bahan input tanaman, peralatan kecil tanaman dan sistem tanaman tanpa tanah seperti sistem hidroponik. Uh, Bahagian sekolah kami, kami uh, belum start lagi tapi memang uh, berjiwa untuk uh, mengadakan konsep yang perkebunan kepada terutama kepada anak murid yang berada di bandar. Lah. Sebab kalau kita nampak, kalau asalkan kita tanya bahawa kalau budak bercita-cita nak jadi apa, tak ada yang sebut nak berkebun. Tapi itu memang berharga. Dia memang satu uh, peluang yang amat berlemas sebab uh, uh, pertambahan populasi dan kekurangan makanan. Memang kita akan uh, ready lah untuk pas satu Uh, taman untuk uh, agroponik lah. Uh, jadi itu memang dalam rancangan. Ini memang satu peluang lah <laughs> yang sangat terharga untuk sekolah. Uh, Sayur-sayur ada benar, ada lobak, lobak putih, benah kita tanam. Ada kacang panjang. Ya kita harap uh, kita boleh bikin satu ta, uh, sekolah yang dalam taman yang dengan uh, petani anak. Lah. Sebab sekarang lifestyle kan. Kita harap kita punya anak murid ada skill untuk buat tanaman sendiri. Sebab sekarang jangan hanya IT saja. Kita boleh back to the nature bantuan yang diberi ini kami cadang untuk buat satu set lagi seperti yang ada sekarang. Supaya dia boleh tambah lagi menjadi dua set. Dia sebenarnya bermula 13 Oktober 2022. Maksud saya untuk hidroponik. Dan sudah empat kali tuayan, jadi maksud dia dia boleh menguntungkan untuk dan sesuai untuk pelajar itulah. Iya, memang itu adalah pelajar-pelajar istimewa. Kecil Kecilan lah, so bila dapat bantuan kerajaan, kerajaan ini, kami akan uh perbesarkan lagi lah. Modal belum berapa ada. bila dapat insentif ni, kami akan besarkan lagi lah. Kami tanaman untuk komuniti. Perkhidmatan Pusat Keluarga Bergerak Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN Negeri Sabah satu ni kaum wanita daerah Zon Sandakan melalui kempen kesedaran kanser reproduktif wanita. Perkhidmatan bergerak itu memberikan pemeriksaan secara percuma antaranya saringan sinar X kanser payudara dan ujian jangkitan virus HPV selain pemeriksaan kesihatan gula, kolesterol dan tekanan darah. Pegawai Perubatan Klinik Nur Sejahtera LPPKN Dr. Halimatul Sadia Muhammad Aris berkata, klinik bergerak LPPKN menjelajah ke seluruh Sabah bermatlamat memperhebat kempen kesedaran kanser reproduktif khasnya kaum wanita. Berdasarkan statistik, kanser pangkal rahim antara peragut nyawa tertinggi wanita di Malaysia, manakala kanser payudara adalah paling ketara di Sabah. Oleh itu, saringan awal penting agar pencegahan dapat dilakukan untuk meningkatkan kesedaran mengenai kanser reproduktif dan meningkatkan saringan awal. Kanser ini untuk kita avoid klien-klien uh, kita datang lambat, stage yang lambat. Memang bagus dapat buat rawatan yang begini kan? Tidaklah mahal. Sesuailah untuk kami kesihatan untuk becek. Program ini sangat uh, bermanfaatlah untuk semua kerana melalui program sebegini dapat menimbulkan kesedaran kepada ramai wanita di luar sana tentang pentingnya untuk membuat pemeriksaan awal memogram lagi pun biasanya kita buat pemeriksaan sebegini memakan kos yang agak tinggi dengan ada program yang sebegini dapat membantulah rakyat program LPPKN mengunjungi beberapa lokasi di Sandakan, antaranya Jabatan Perhutanan, Pasaraya Maidin dan Hospital Duchess of Kent Sandakan sejak kempen bermula 21 Mei lalu. Pemimpin masyarakat di daerah Sandakan menyokong usaha murni pejabat pendidikan daerah PPD Sandakan melaksana program operasi sifar cicir Sabah Opsis bagi membantu murid yang tercicir memasuki persekolahan. Ketua Penjelaras Wanita JRS Parlimen Batu Sapi Hasmah Nordin berkata, program itu baik memandangkan ada anak-anak di kawasan itu tercicir persekolahan disebabkan dokumentasi mereka. Hasmah berkata ini juga selaras usaha kerajaan mengurangkan bilangan kanak-kanak tercicir persekolahan. Amat baiklah bagi warga penduduk di Perlimun Batu Sapi, khasnya untuk anak-anak yang tercicir. Sebabnya di kawasan ini terlalu ramai yang tercicir disebabkan oleh dokumentasi mereka lah kan. Program seperti ini dapat memberi peluang kepada pelajar-pelajar dan ibu bapa untuk memberi pendidikan kepada anak-anak mereka. Kami Sebabnya mengucapkan jutaan terima kasihlah kepada pihak yang terlibat dalam pengurusan ini. Kita ingin melihat anak bangsa kita ini berpendidikan. Dengan adanya program sebegini, dia telah memudahkan urusan. Bantulah kepada sekolah-sekolah semua termasuk SK atau SMK untuk keperluan kepada budak-budak sekolah. Kerana contohnya sekarang pun kalau pun kami mempunyai dana pun hanya sekadar untuk dana untuk anak putus sekolah. Kalau boleh minta kepada WIB untuk membantu sekolah mereka untuk dana dana masuk dana dana PIB je, untuk membantu putus sekolah. Dengan mudahnya dia nolah selesai sudah orang bilang tinggal dia untuk sisi sekolah lah. Memang yang terbaik lah untuk program ini. Abis semua yang tiada apa-apa pun senang diatur, boleh diatur. Yang tiada sekolah pun senang masuk juga. Mereka ditemui pemerintah selepas program Obstacles di SMK Batu Sapi, Sandakan. Program berkenaan mendapat kerjasama beberapa agensi termasuk Jabatan Pendaftaran Negara (JPN), Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Sabah (Jahens) dan Unit Pembangunan Masyarakat Parlimen Batu Sapi. Baik, Saudara, paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah. Menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Terus setia bersama RTM teman setia anda. Saya Emran Azmi Rosli. Salam hormat. Salam Malaysia Madani.